Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Dan subhanallah, ya, sebenarnya negara kita dan juga Turki mempunyai suatu hubungan yang cukup erat dan telah pun sejarah yang cukup lama dalam negara kita ini. Dan kalau kita melihat satu benda yang cukup menarik untuk kita bincangkan mengenai bagaimana hubungan Malaysia dan juga Turki mampu dibina ke arah masyarakat madani, insya-Allah. Dan untuk bercerita dengan lebih lanjut tentang itu, pada pagi ini kita bersama dengan Datuk Ahmad Azam Abdul Rahman selaku Presiden Wadah Pencerdasan Umat Malaysia untuk berkongsi tentang bagaimana kita boleh membentuk masyarakat madani melalui hubungan Malaysia dan juga Turki. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk, Alhamdulillah, baru-baru kita melihat ni bagaimana rakyat Turki memberi kepercayaan sekali lagi kepada Recep Tayyip Erdogan sebagai presiden mereka. Dan bagaimana Datuk melihat pelantikan Recep ini sebagai satu jambatan untuk mengeratkan lagi hubungan Malaysia dan juga Turki, insya-Allah. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih Hana. Kemenangan Recep Tayyip Erdogan untuk kali ketiga sebagai presiden ini merupakan suatu sejarah besar di dunia Islam. Sambutan terhadap kemenangan beliau itu di Palestin, di Pakistan, di negara barat, malah di Mauritania pun sambutannya seolah mereka merayakan kemenangan seorang pemimpin yang besar. Ya. Jadi sejarah Turki adalah sejarah untuk mengembalikan balik maruah umat Islam. Jadi mereka melihat Erdogan sebagai membawa bendera maruah umat Islam. Jadi Erdogan dah mengisytiharkan bahawa kemenangan beliau ini adalah untuk membawa Turki abad baru. Dalam bahasa Turkinya Turki Yüzyılı. Ya, Turki Yüzyılı ni bermakna abad ini adalah abad Turki kembali balik, bukan makna orang Turki, kembali balik membawa izzatul Islam, kemuliaan Islam, maruah umat Islam yang selama 100 tahun berada dalam keadaan terperosok, dinafikan hak untuk menzahirkan keislaman. Maka kerana itu kemenangan Erdogan ini sangat penting. Dan Malaysia punya hubungan yang sangat baik, hubungan perkahwinan. Ya, antara ada di kalangan pembesar-pembesar negara kita mempunyai darah Turki. Ya, seperti Profesor Senakib Alatas, Prof. Darjah Ungku Aziz, ya, Hussein On, ya. Jadi bermakna hubungan ini harus kita menafaatkan, sebab hubungan pertalian darah di kalangan pemimpin-pemimpin golongan intelektual di Malaysia dengan Turki itu harus kita menafaatkan untuk membina suatu era baru di dunia Islam ini. Kalau kita lihat kan Datuk, ya, orang seringkali, sebab saya ni selaku yang bekerja dalam bidang media kan, saya macam lihat konten-konten media yang dihasilkan oleh Turki, contohnya kisah-kisah mengenai empayar Turki Uthmaniyah zaman itu, seolah-olah mahu meniup semangat untuk kita kembali kepada mood khilafah Uthmaniyah itu. Jadi sebenarnya adakah itu sedikit sebanyak memberi kesan kepada orang betapa mungkin pentingnya untuk kita kembalikan kegemilangan Turki Uthmaniyah ketika itu untuk masa ini? Ya, umat Islam selama 100 tahun dia hanya melihat bahawa umat Islam yang terjajah, umat Islam yang tertindas, umat Islam yang lemah, umat Islam yang tidak ada kekuatan. Jadi kerajaan Turki membuat keputusan untuk mengembalikan, mengingatkan the memory loss. Ya, generasi kita generasi yang menghadapi amnesia, dia lupa tentang sejarah kehebatan pemerintahan Khilafah Uthmaniyah selama 500 tahun. 1453, ya, itu tubuhnya ataupun Muhammad Al-Fatih membebaskan kota Konstantinopel dan memerintah dunia selama 500 tahun lebih. Jadi memori itu tak ada selama 100 tahun. Jadi kerajaan Turki menggunakan kisah-kisah Uthmaniyah, ya, sultan-sultan yang hebat-hebat itu untuk mengembalikan balik cita-cita untuk mengembalikan semangat kekhilafahan. Ya, jadi semangat itu yang mereka bina sekarang. Itu sebab bila kemenangan Erdogan pada 29 Mei, tarikh pembukaan kota Konstantinopel tersebut, dunia Islam menerimanya sebagai suatu harapan baru untuk umat Islam bangkit semula.
Ini mesej yang sejarah digunakan sebaik mungkin oleh kerajaan Turki untuk mengembalikan semangat kekhalifahan yang selama ini umat dah merasa kita ni hanya hamba saja. Kita ni tak pernah merintah, kita tak tahu merintah, kita ni lemah. Jadi inilah semangat yang sedang dibawa, dan Erdogan mengatakan ini masanya untuk kita bangkit semula. Dan faktor sejarah Malaysia dengan Turki itu sejarah panjang, ya. Jadi kerana itu saya fikir ini merupakan suatu peluang yang terbaik untuk kita sama-sama dengan Turki untuk kita mengembalikan balik maruah umat Islam, izzatul Islam. Baik. Yang sangat penting. Masya Allah, bergerak ke hadapan. Mana Datuk melihat ya, dengan tertubuhnya kerajaan baru kita Malaysia, bentuk Malaysia Madani dan juga kerajaan Turki. Bagaimana kita nak melihat satu sinergi hubungan itu boleh membentuk masyarakat Madani? Ya, kita beruntung ya, sebab hubungan dua negara bergantung dengan chemistry dengan dua pemimpin. Ya. Jadi Recep Tayyip Erdogan hubungannya dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim hubungan yang lama, puluhan tahun. Ya, zaman anak-anak muda mereka terlibat dalam usaha untuk mengembalikan semangat Islam. Ya, jadi kerana itu, kerana mereka ada chemistry untuk sama-sama membangunkan umat Islam dan Islam dengan kekuatan agama. Tapi negara moden tapi kekuatan agama. Sifat-sifat madani ada dua elemen kebendaan dan elemen spiritual. Jadi kerana chemistry antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Recep Tayyip Erdogan, Presiden Recep Tayyip Erdogan ini merupakan suatu advantage, ya, suatu kesempatan terbaik untuk kita sama-sama bergerak untuk membawa bendera kebangkitan Islam, cita-cita kemuliaan Islam yang kita dambakan setelah ternafi selama 100 tahun. Subhanallah. Dan bila Datuk mention mengenai chemistry, ya, hubungan kimia yang baik itu di antara Presiden Erdogan dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim, bagaimana Datuk melihat ya bahawa fikrah mereka yang sama itu sebenarnya adalah satu benda yang boleh kita ketengahkan dalam membina masyarakat Madani. Maksudnya visi dan misi Erdogan seiring dengan visi dan juga misi pemimpin kita. Ya, bila sebut soal Islam, perkara yang paling penting adalah ayat Allah Ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bila Islam naik itu, dia akan memberi rahmat kepada seluruh alam. Selama ini kita menggambarkan bahawa bila sebut Islam, ini teroris, Islam itu hitam, Islam itu zalim, Islam itu ke belakang. Tapi esens Islam itu sebab rahmatan lil alamin. Jadi yang dicuba dibawa oleh Erdogan dan fikrah yang sama dibawa oleh Perdana Menteri dengan konsep madaninya itu, saya fikir ini merupakan harapan baru kepada dunia Islam, harapan baru kepada dunia, sebab ini membawa misi rahmat, misi rahmatan lil alamin. Itu disebut ya dalam agama kita, dalam Al-Quran, dalam hadis, soal rahmatan lil alamin itu sangat penting, sentral di dalam kepimpinan dunia pada waktu ini. Baik, saya juga melihat Datuk mengukur dan juga menguatkan ekonomi juga satu benda yang sangat-sangat penting dalam membentuk masyarakat Madani. Mari Datuk melihat ya bahawa visi dan juga misi Turki ini merupakan satu fondasi yang penting untuk kita mengukuhkan dan juga menguatkan ekonomi kita, sebab tanpa kekuatan ekonomi kita tidak dapat ke mana-mana. Datuk. Betul. Jadi Turki ini dia ada 3 kekuatan. Ya, suatu kekuatan semangat Ghazi, semangat pejuang, ya. Kemudian semangat tijarat, perniagaan. Kalau kita pergi Turki mesti kita lawat bazar. Ada 5,000 pelbagai jenis makan jualan. Mereka adalah bangsa dagang. Dan yang ketiga ni, mereka adalah mengamalkan kekuatan spiritual, Sufism. Ya. Jadi baru semalam saya bertemu dengan 4-5 orang pedagang Turki datang ke Malaysia untuk meningkatkan hubungan dagang dengan Malaysia. Saya setuju maknanya soal ekonomi, sebab Turki adalah umumnya negara dagang. Ya, jadi kita patut meningkatkan hubungan ekonomi dengan Turki, dan sekarang Turki hebat dalam soal teknologi ketenteraan, dan ini juga antara aspek yang boleh kita manfaatkan.
Baik, Masya Allah. Dan mungkin apakah antara harapan dan juga kata-kata akhir Datuk dalam topik ini, bagaimana kita dapat meningkatkan masyarakat yang madani melalui hubungan erat Malaysia dan juga Turki? Ya, saya betul-betul bergembira dengan kemenangan Erdogan. Saya bergembira dengan berjayanya Datuk Seri Anwar Ibrahim setelah berjuang begitu lama untuk menjadi Perdana Menteri. Dua-dua ni adalah pejuang. Ya, mereka dua-dua ni bagi saya adalah gazi yang sanggup berhadapan dengan apa juga rintangan bagi membawa satu mesej yang sangat penting. Jadi dengan chemistry yang ada di kalangan dua pemimpin ini, dengan semangat yang ada di kalangan yang terbukti dalam perjuangan mereka itu, saya fikir ini merupakan suatu resipi yang paling penting untuk membangun kehadapan, dan inilah masanya untuk kita memanfaatkan kekuatan masing-masing untuk membawa Malaysia dengan konsep madaninya, dengan Turki, dengan konsep Turki New Zealandnya itu, abad Turki tersebut, untuk kita mengangkat martabat umat di peringkat antarabangsa. Betul, kita juga mengharapkan dengan adanya dua orang pemimpin ini dapat menghidupkan kembali semangat Sultan Fatih ketika membuka Konstantinopel, insya-Allah. Dan kita dapat membina kekuatan umat Islam pada masa yang penuh mencabar ini, insya-Allah. Terima kasih banyak-banyak kepada Datuk di atas perkongsian mengenai hubungan Malaysia dan juga Turki. Kita nak terima kasih juga kepada Wadah selaku institusi yang mencerdaskan umat Malaysia, insya-Allah. Kita nak berhenti lihat seketika, kembali lagi selepas ini dalam Assalamualaikum. Jangan ke mana-mana, insya-Allah. Terima kasih, Datuk.